Hello, hi, apa khabar semua? Bagi anda yang tak tahu lagi saya, nama saya Dizol. Dan kali ini dalam ruangan Dizol MS Online eksklusif, saya akan membawakan anda semua dekat sana untuk berkenalan dengan ahli gimnastik negara yang semakin meningkat naik, iaitu adik Nabiha Ali. Sekarang tanpa bermasa, saya nak kenalkan kepada anda semua seorang adik yang sangat cantik gimnastik negara yang saya katakan tadi, iaitu adik Nabiha Ali. Hello, ini dia adik Nabiha Ali. Say hi to them. Okay, so Nabiha, adik Nabiha, adik Nabiha merupakan ahli gimnastik negara yang berumur 16 tahun yang menyertai acara apa acara-acara yang Nabiha lakukan? Kita ada 4 disiplin. Pertama, kita ada senam lantai, exercise, ani bamba, palang bertingkat, voting, dengan balance beam. Dengan balance beam tu macam mana tu? Balance beam tu macam kita kena jalan satu dalam dekat atas satu batang tinggian tu lah. Yang macam lompat-lompat kat situ ke macam mana? Dia satu lagi kita kena buat skill dekat atas je lah. Kena buat kat atas tu lah. So antara 4-4 disiplin tu Nabiha yang paling selalu yang mana? Semua ke ataupun 2 ke 3 ke? Semua, tapi untuk SEA Games kali ni saya masuk 3. Saja. Okey. Yang mana tadi yang tiga tu? Yang apa yang tiga voting, tu? Voting, law, dengan beam. Okey. Okey, adik Nabiha, boleh tak Nabiha ceritakan sikit tentang latar belakang Nabiha? Mungkin orang semua nak tahu kan? Nabiha ni asal mana? Umur berapa? Adik-adik berapa orang? Nama penuh saya Nabiha Binti Ali. Saya 16 tahun. 16 tahun. Tahun ni 16 tahun. Lahir tahun bila tu? Lahir tahun bulan, berapa? Bulan berapa? Bulan berapa? 25 bulan 10. Tahun? Tahun 1991. Lahir dekat? Lahir dekat Batu Pahat. Batu Pahat Johor. Oh. So sekarang keluarga memang kat Batu Pahat lah. Macam mana? Tak. Saya menetap dekat Melaka. Dekat Melaka? Kenapa? Sebab mak bapak kerja kat Melaka? Okey. Daripada umur berapa tahun tu dah duduk kat Melaka? Dalam 3 tahun. Dah 3 tahun dah start duduk. Sekarang umur 16. Okey. Jadi adik-beradik Nabiha berapa orang? Tiga orang. Yang atas lelaki ke perempuan? Lelaki. Nama dia Zaid. Zaid. Di bawah? Najak. Lelaki juga. Diorang dua-dua tu gimnastik juga ke apa? Dulu diorang pun pernah join gimnastik, tapi tak adalah sampai yang tahap tinggi sangat lah. Wakil Melaka MSSN. Okay, so now they are not active anymore lah. Dia tak? Dah tak aktif dah. Sekarang Nabiha je eh? Alright. Okay, Nabiha, sekarang boleh tak Nabiha cerita kat Abang macam mana Nabiha boleh mula-mula terlibat dalam sukan gimnastik ni? Macam mana tiba-tiba kan Abang nifalkan Nabiha daripada darjah 2 kot dah start kan gimnastik kan? So macam mana boleh terlibat tu, macam mana boleh minat, macam mana boleh teruskan sampai umur Nabiha 16 tahun wakil negara semua? Pada mulanya cikgu sekolah, sebab cikgu sekolah yang handle semua tentang gimnastik ni. Jadi dia pun pilih, saya pun terpilih. Macam mana Nabiha boleh tahu Nabiha suka masuk gimnastik? Sebab cikgu tu ceritalah macam fun ni gimnastik, macam mana gimnastik. Kita boleh jadi cantik ke apa, sebab kan kita tunjuk macam senyum. Jadi minat tu timbul daripada situ. So hari-hari ikut kelas gimnastik ke macam mana? Macam kan pagi sekolah, petang kadang-kadang 2 kali seminggu dia ada latihan dia. Latihan lah. Okey, daripada situ lama-lama bakat Nabiha dicongkel oleh cikgu, sebab tu cikgu akan hantar wakil ke sekolah, wakil sekolah macam tu, pergi peringkat tu. So Nabiha start join tu bila darjah 3 ke macam mana? Untuk yang macam permulaan ni, macam sekolah-sekolah tu lah. Antara sekolah. Dan menang lah kebanyakannya. Sebab sejak tu baru dia start kebawah lebih dah ke peringkat seterusnya. Tapi masa umur 4, darjah 4, satu coach dari luar negara, foreign coach lah, dia datang untuk ajar. Nama dia Michael. Michael from where? From Uzbekistan.
Dia jenis dia aja lah. So dia nampak lebih ha. Dia nampak lebih ha. Lepas tu dia kata apa? Dia pun macam suka, macam mm-hmm. Ada bakat. Dia kata Nabiha ada bakat semua. So lepas tu lah. Tapi Nabiha macam ibu bapa pun dorong lah untuk terlibat. Dorong sokong kuat lah. Yeah. Nabiha tak letih ke? Di sekolah, lepas tu gimnastik lagi. Letih tu mestilah ada. Yeah. Tapi kita kena tahan. Okey Nabiha, dalam mencapai kejayaan Nabiha pada hari ini sebagai ahli gimnastik negara, siapakah yang merupakan sumber inspirasi kepada Nabiha dalam menjalani kehidupan sebagai remaja, sebagai atlet, macam tu? Orang yang pertama sekali ialah ibu bapa saya lah. Dia banyak menolong saya dalam memasuki sukan ini. Dari segi apa yang diorang selalu selain pada mendorong masuk? Banyak diorang menggunakan keuangan. Keuangan. Diorang selalu ikut Nabiha pergi ke alat championship mana-mana ke? Ada tak? Selalu juga. Macam SEA Games tahun lepas, mak saya datang ke tengok saya audition. Alright. So maybe Nabiha nak cakap something to your parents ke apa-apa ke? Nak cakap thank you to them ke? Thank you so much sebab memberi saya semangat. Dan dorongan. Dorongan untuk berjaya. You really love your parents. Ya. Alright. Ceritakan sikit, apakah keuntungan menjadi ahli sukan ni? Banyak dong. Sekarang kita boleh nampak, kita boleh dapat. Kalau nak pergi competition, kita akan dapat baju sponsor dia. Ni banyak kasut. So selalunya jadi atlet ni macam-macam dapat lah hadiah macam-macam. Apa lagi ya yang selalu dapat untuk jadi kalau jadi atlet? Kita akan pergi ke luar negara untuk competition. Free trip. Jumpa dengan orang-orang baru. Tengok budaya mereka. Program kan jadi macam mana pula abang dengar cerita kalau siapa jadi atlet ni kan dia boleh belajar pun kerajaan akan support dia terus macam tu. MSN tolong. Dalam macam yuran-yuran sekolah, Majlis Sukan Negara akan tapung lah untuk membayar benda tu eh. Alright, so apakah kata-kata Ayah Nabiha kepada semua kat luar sana? Kalau ada masa tu, pergilah bersukan, bergiat sukan sebab banyak faedah yang kita boleh dapat bila kita bersukan eh. Dan ibu bapa harus menggalakkan anak-anak mereka untuk menghantar anaknya pergi bersukan. Hai, saya Nabiha binti Ali, gimnastik negara. Tanya kepada Abang Gizo di atas pelancaran www.gzmsonline.com. Bye. Bye.